Ketua Menteri, Datuk Seri Panglima Haji Haji G. Haji Noor menegur tindakan parti pembangkang yang menyebarkan cerita politik bohong untuk merendahkan Kerajaan Gabungan Rakyat Sabah GRS PH Plus yang mentadbir negeri ketika ini. Beliau menyangkal tuduhan bahawa Kerajaan GRS gagal serta menegaskan banyak program telah dilaksanakan Kerajaan untuk Rakyat Sabah. Justeru, Haji G berkata tuduhan parti pembangkang yang mengatakan Kerajaan GRS gagal adalah tidak berasas, sebaliknya kerajaan mereka pembangkang selama 2.5 tahun sebelum ini yang gagal menampakkan perubahan ketara untuk rakyat, sekaligus menekankan bahawa pemimpin pembangkang cenderung untuk berbohong dan menyebarkan fitnah. Dalam pada itu, Haji G mengakui beliau tidak pandai bercakap seperti pemimpin mereka pembangkang, selain tidak suka terlalu berpolitik, namun menegaskan beliau ikhlas dalam perjuangan untuk rakyat dan negeri Sabah. Haji G, alam mana?